so much for coming to our wedding reception. Hello, my name is Nisa. Saya kenal Nasrullah daripada kecil. Diorang main sama-sama. Dia dah terbiasa dengan Nasrullah ni selalu datang rumah. Bila dia dah bagi tahu Nasrullah adalah pilihan hati dia, dia cakap, what? Di circle only, tak ada yang luar ke? Tapi itu dah jodoh kan? Allah dah tulis tu jodoh dia. Saya bersyukur je lah. So maksudnya auntie tak tahulah diorang bercinta dalam diam ke macam mana? Yes. Diorang bercinta, abang, dia sibling semua tahu, I tak tahu. Until, bukan sahaja nak kahwin lah, tapi dalam tempoh bercinta tu dia bagi tahu dia ada someone. So, I tanya siapa kawan abang dia. Tapi di usia yang muda jugalah kan Syasha kahwin? I think sekarang ni, kids nowadays, semua bercinta di usia yang muda because of the social media. Mungkin boleh share sikit pasal wedding malam ni, persiapan semua, majlis, mungkin belanja besar ke macam mana sikit? Persiapan untuk hari ini, kita wedding hari ini. Kita ada dua sesi. Tadi kita dah lepas sesi siang di mana ada fans-fans, idola juga, yang fans-fans kuat Syasha yang dah support dia, dan juga keluarga dan rakan-rakan lain-lain lah. So malam ni untuk yang lain pula, sebab kita tak dapat dewan yang boleh masukkan ramai. Jadi persiapan kita, Alhamdulillah ada banyak yang sponsor yang masuk, macam Habib, macam Habib, Jekyll, thank you for all the sponsors. Saya tak boleh nak sebut satu-satu. Belanja pun agak besar juga, of course. Kahwin ni tak ada belanja yang kecil lah. So, biasalah anak kahwin ni memang kena keluar duit. Kita as a family also, kita support dia. Kita bagi nasihat, kita bagi kata-kata semangat. Tapi keputusan tetap kat tangan dia. Apa pun keputusan dia, baik atau buruk, kita tetap akan sokong. Jadi dia ambil keputusan tu, kita bagi nasihat cara lain. So Alhamdulillah, inilah keputusan dia. Takkan habis sejuta lagu untuk menceritakan.